Alah, lupa VPN. Sembilan. Mission failed. Oh, the spawn. LB, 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 LB. Kau buta ke apa? Bising lah, dari mana nampak? Apa yang tak nampak? Aku tak nampak tadi lah. Kau apa, 40 Z? Mission accomplished. Dah mati dia apa? Mati kau, Unity dia pun. Ya apa, kau pertama tadi? Kau tengok apa, dinding? Bising lah. Habis dah jalan, jalan nak main-main lah ni. Office, B office. Dalam. Ultra kill. Defense. Alamak, siapa saya ni banggang kat depan? Top dia ada, tag. Dah keluar. Yang body tu, aduh. Oh, hari. Ultra kill. A bomb has been planted. Mana dia dapat ni? Dia pernah besar semua. Dia lelok in last. Oh. Wah. Main lagi dumpster ni. Kau tak main ke? Tak. Gua sebaik. Kau punya lah. Pening lah kita budak ni main. Oh, semua dulu meja je. Mana ada? Aku tak pernah meja. Terus CIC je dia. Mission
accomplished. Tak mau cakap maju. Dia, dia bunuh kau. Maju. Typo lah. Malum lah keyboard sengit. Bodoh lah asal ni budak. Aku miss. Double kill. Mission accomplished. Tapi lah dah sedikit. Siapa? Tahu. Sedikit lah. Dah tua lah sekali. Ultra kill. AFK. A bomb has been planted. Grand kill. Lah, lah tak ada sedikit. Risky. A bomb has been planted. Top B. Double kill. Headshot. Mission accomplished. Sniper semua tak kena. Ya. Malah aku effort. Bila dah terlalu sikit. Ada eh? No ada eh. Keluar. Eh, dua sofa. Eh, satu. Ultra kill. Duduk kat bawah. Ada Fidaus Hakimi 69. Last nama low. Masih low lagi. Gila ni. Free noob je. Spawn kita last. Oh, kau yang last. Spawn kita ada. Make go, make go, make go, make go, make go.
kill. Ultra kill. Dia tahu pula kau lari sini lah. Kibai Blacky. Blacky world. Dia spam tu dulu. Tak nampak. PPP yang dia juga. Hei, 4 star main 3. Body ni. Body dia jauh bangang. Sebelah dia tak jalan. Tak juga. Oh, clash ya. Clash. Ramai kat tu kira. No. Semua lah. Maybe ski. Ah. Zombie. Ya Allah. Tak boleh. Tak B satu. Tak lihat dekat ni. Alam. Ultra kill.
betul. Headshot. Office, office. Apa benda? Top incoming of your office. Like the... Mana lagi dia boleh pergi? Macam dia patat. Eh, siap. Mission accomplished. Mana budak-budak ofis ni sekolah mana ni diorang? Hei, bangang betul, geram tak? SJKC. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole. Eh, kena. Bawah ni. Test. GLB. Mission accomplished. Office drama ya. Aku pun tengok mid tadi. Winter tu kat area tu. Lah kau. Bawah kau, depan kau ofis. Mission accomplished. Pantai ni kau tak keluar lagi. Otak kau. Tak keluar lagi lah. Ya ke? Nampak wizard pun boleh buat gitu eh. Ramai siapa aku. Satu lepas winter. Toilet.
Ramai siap main sniper. Stuck. Toilet tu. Cateri. Shotgun. Glacial. Shotgun. Team victorious.